Hello, apa khabar cikgu-cikgu di luar sana? Semoga anda masih lagi tenang dalam proses pengajaran dan pembelajaran anda. So, untuk video kali ini, saya hanya nak terangkan secara ringkas fungsi-fungsi terkini yang sudah dimasukkan ke dalam Google Meet dalam package Education Plus. Bagi guru... Bagi guru-guru yang menggunakan akaun DeLIMA MoE, anda boleh menikmati fungsi-fungsi ini secara percuma sekerana telah pun dimasukkan ke dalam package DeLIMA. So, bila anda dah memulakan Google Meet seperti ini, anda akan lihat di bahagian activities ini, anda akan ada pilihan untuk melakukan breakout rooms, poll, Q&A, recording dan juga whiteboarding secara ringkas yang sebelum ini tidak ada dalam Google Meet yang sebelum inilah. So, untuk breakout room, ini adalah fungsi yang kita boleh gunakan untuk kita cipta bilik-bilik khas untuk pelajar masuk. Sama ada nak 3 room ke, 2 room ke, kita boleh set di sini. Kemudian kita hanya tarik sahaja nama-nama pelajar masuk. Setakat ini saya hanya ada satu lah. Kalau ada pelajar lain, kita boleh drag masuk. Kemudian kita boleh menukar nama bilik tersebut. Contoh, kita boleh kata team 1 umpamanya. Kita boleh set juga masa jika nak. Kita boleh set berapa minit untuk breakout room ini tutup. Kalau kita nak 30 minit, kita set sahaja. Right? Ataupun kita boleh manually tutup room tersebut kalau nak. Maksudnya kita boleh tutup bilik tersebut secara manual kalau nak. Kalau tak, kita boleh set timer secara khusus. So, bila dah siap, kita hanya tekan open room, maka bilik tersebut akan dibuka dan pelajar harus masuk ke dalam grup masing-masing. Kemudian bila dah tamat, mereka akan kembali kepada meet ini. So, anda tidak boleh menutup meet ini. Ruang meet ini, yang khas ini tidak boleh ditutup ataupun yang utama ini tidak boleh ditutup. Kemudian kita ada fungsi poll ataupun undian. Kita boleh tanya soalan seperti yang kita biasa lakukan dengan aplikasi di luar ataupun aplikasi lain. Yang ni kita boleh tetapkan soalan secara terus. Apakah, contoh, apakah perasaan anda selepas menonton video tadi? Ataupun saya akan saja sedih, gembira, tambah lagi option, suka hati. So, okay, contoh, save. So, kita boleh save siap-siap, kita boleh siap simpan semua soalan ni. Bila dah tiba masanya untuk tanya soalan tersebut, kita hanya boleh launch. So, bila launch, pelajar akan nampak soalan ini dan kita boleh menunggu respon pelajar secara live. Bila kita, kalau kita nak tunjukkan result undian, hasil undian, keputusan undian, kita boleh tunjuk kepada pelajar. Kalau tak, kita boleh terus end the poll, maksud tamatkan undian ini ataupun bancian ini. Okay, bila dah tamat, maksudnya dah selesai lah. Okay, kita boleh teruskan create kalau nak. Kita juga ada fungsi Q&A. Biasanya kita akan gunakan ruang chat untuk pelajar tanyakan soalan, tetapi disebabkan chat tu terlalu bebas, kita mungkin akan terlepas beberapa soalan penting. So, elok kita galakkan pelajar gunakan Q&A, fungsi Q&A ni. Pelajar akan nampak. Kemudian kalau kita turn on, mereka boleh tanyakan soalan. So, ask a question. So, dia akan tanya, saya tidak faham unit tadi. Boleh ulang cikgu, umpamanya lah kan, dia post. So, kita akan nampak soalan ni secara tersusun. Kita tidak perlu menjawabnya secara terus. Bila dah tiba masanya untuk kita menjawab ataupun kita sudah ada ruang untuk menjawab, kita akan jawab secara live. Kemudian kita akan tick sahaja bila soalan tersebut telah pun dijawab secara live. Kalau tak sempat nak jawab, kita boleh copy and savekan soalan ini kemudian dijawab di ruang lain. Contohnya di dalam Google Classroom anda. Okay, sangat menarik fungsi ini. Kita ada fungsi recording secara terus. Sebelum ini susah nak kita nak record. Kadang-kadang kita terlepas recording ataupun rakaman. Kita tekan saja start recording dan dia akan make sure semua orang bersedia. Barulah kita start. Kalau tak, kita cancel. Okay. Dan whiteboarding sudah sedia ada, iaitu gunakan Jamboard. Bila kita gunakan Jamboard, kita start a new whiteboard. Dia akan keluarkan jam ini seperti biasa. Dan pelajar akan nampak jam link tu kat bawah nanti di sini. Okay. So, kita boleh buat sahaja apa yang kita kendaki di sini. Kemudian, pelajar juga boleh klik di sini untuk melihat Jamboard kita. Okay.
Selain itu, di ruang people di sini, kita boleh tambah pelajar secara terus ataupun add people di sini. Ataupun kita boleh mutekan semua orang kalau kita nak lah, kalau ada semua tu. Kalau sebelum ini, fungsi ni tak ada, kita boleh mutekan semua pelajar. And host control, kita boleh control sama ada kita nak benarkan pelajar send chat ataupun share screen. Contoh kalau kita tak nak pelajar bising sangat ketika kita menerangkan sesuatu, khususnya ketika mengajar lah kan. Contohnya dalam 10 minit kita nak mengajar tu, kita tak nak pelajar chat sangat, kita boleh nyah aktifkan ataupun deactivate yang ni, kita turn offkan dia. Kemudian kita kalau tak nak dia share screen, kita pun boleh turn off juga. Baiklah, itu sahaja tentang fungsi terkini dalam Google Meet, khususnya untuk di bahagian aktiviti ini dalam package Education Plus. So bagi saya ia sangat berguna, khususnya fungsi breakout room dan juga Q&A ini. Ia memudahkan kita menguruskan kelas kita dengan lebih sistematik tanpa perlu menggunakan extension ataupun plugin yang ada di luar sana. Baiklah, terima kasih kerana menonton dan jangan lupa like dan subscribe kepada channel saya untuk video-video yang lebih menarik. Terima kasih.